Hello, assalamualaikum semua. Welcome back to my channel, Syami Azman. Yang ini kita nak buat vlog sikit. Satu game. Korang tengok belakang tu. Tengok. Tahu tak game apa? Pinball. Nice. Ni first time try main pinball dekat Taman Tukar ni, Kota Baru. Sama-sama balik kampung tu, kita tak nak waste time. Kita ada aktiviti sikit. Kita ada 8 orang semua hari ni main. Jadi ada Dang Rembu kat belakang tu. Dan kita ada ni Cikgu Lese. Cikgu Lese main gini. Cikgu Lese Baju lagi. Tengok baju sikit. Wah, peluru dia. Hai, nak boleh dah sarah ni. Boleh dah. Aku kena tembok dah. Aduh. Headshot. Ready. Okey. Masih ada? Tak. Masih. Ding, tak biasa lagi ding. Tak biasa lagi. Biasa dah main. Tak pernah. Oh my god. Wow. Okay, sekarang ni kita tengah briefing. Okay, sekarang ni kita dah lepas briefing. Jadi diorang ni nak test dulu tembak rasa macam mana, nak rasa kekuatan dia punya marker dia macam mana. So saya pun nak try juga tengok macam mana kekuatan marker paintball ni. Jom. Ada slide,
No. Huh? PF4 baik. Suka lah, terbaik. Suka ming. Ni pembo mana ni? Pembo mana? Pembo. Nama pembo, nama pembo. Ha. KB. Ah, sudah. Kelate pembo. Kelate? Kelate pembo fit. Okey, nice, terbaik. Sebi terbaik. Ayuh terbaik ni dah ni. Macam mana perasaan? Perasaan bila menang? Mati. Mati. Meanwhile, back in the lowlands. Oh, sakit. Tengok sikit. Apa sangat lagi tu? Gila lah. Satu lagi. Ni. Satu lagi. Sakit. Pak Mino. Okay, perempuan. Jangan lupa subscribe, share, like dan komen. Thank you guys. Bye. Jumpa next video. Bye. Assalamualaikum. Bye gang. Ah, wijak dah. Ada.